Kami mulakan mengenai kes seorang individu di sebuah hospital di Sabah yang sebelum ini disyaki dijangkiti coronavirus disahkan negatif. Ketua Pengarah Kesihatan Dato' Nur Hisham Abdullah yang memberi pengesahan itu menjelaskan gejala yang dialami individu berkenaan disebabkan jangkitan influenza A. Pesakit tersebut kini beransur pulih dan berada dalam keadaan stabil. Sampel bagi kes terlibat telah dihantar ke Institut Penyelidikan Perubatan IMR untuk ujian pengesanan selepas Pusat Kesiapsiagaan dan Tindak Balas Segera Krisis menerima laporan kes. Setakat ini 17 orang maut dan lebih 600 orang disahkan dijangkiti coronavirus di seluruh dunia. Sehubungan itu, Kementerian Kesihatan terus memperkukuh langkah kesiapsiagaan menghadapi potensi penularan virus berkenaan.